Hey TV. Okay, selamat datang lagi ke our channel. Okay, so kali ni kita akan unboxing lagi satu lagi blaster daripada SKD. Okay, iaitu SKD Glock 18S. Okay, ni saya open. Okay, so kita ada dia punya manual di sini, manual, blaster, gel, magazine, flashlight, charger, bottle for the gel, safety glass. Okay, di sini kita ada dia punya manual dia. So manual dia SKD, dia ada tulis kat sini SKD Glock G13. Ini adalah tactic version. So version ni agak berbeza sikit daripada version yang biasa sebab dia ada nampak dia punya barrel kat dalam ni dan spring. Okay, both side also sama. Okay, so material yang best gila dia sebab dia buat daripada ABS nylon. Okay, kalau kita tengok dia punya kualiti dia memang sangat solid. Okay, pegang pun memang sedap. Okay, so kalau kita kat sini dia ada button on, off and 14.8V work. Okay, so kita boleh just on off. Okay, sini ada slot untuk charging. Okay, dan ini adalah slot untuk dia punya flashlight. Okay, kat sini button ini tak function. Okay, button ni so tak function, just a dummy. Okay, ini adalah release button. Okay, release button untuk magazine. Okay, so trigger dia agak special. Okay, dia orang panggil ni adalah smart shortcut. Okay, so how the function dia macam ni. Kita on, bila kita dah on, kita hold right. Okay, so kita on. Ini adalah single mode. Okay, so kalau kita akan tekan sekali, dia akan jadi ini adalah continuous mode. Okay, kalau kita tekan lama sikit, boleh dengar tak? So dia akan naikkan gel blaster yang dalam ni, dia akan naikkan. Okay, so tak perlulah kita nak kena terbalik-balikkan ataupun kita kena keluarkan untuk buat macam manual. Okay, so just hold ni. Okay, ada sini yang lain ditulis kat sini adalah Glock 18 made in China. Sini ada tulis lock, tulis agency. Atas sini ada tulis arms. Okay, sebelah sini tak ada tulis apa. Bawah ni ada tulis lock. Okay, and then material untuk barrel dia adalah saya pun tak pasti material apa, tapi ada spring kat sini. Okay, kita akan tengok berat Glock body saja tanpa magazine dan dia punya flashlight. Okay, kita on. Okay, so berat dalam gram. Okay, untuk body sahaja berat dia sebanyak 205 gram. Okay, so kalau kita pasang flash, okay, berat dengan flashlight 255. Okay, dan satu lagi dengan magazine 293. So keseluruhan dia memang saya sangat suka. Kualiti dia sangat menarik. Okay, so ini adalah brand SKD ya. Brand SKD antara brand yang popular. Okay, so sekarang kita akan pasang flashlight. Ini adalah flashlight yang disertakan sekali dalam kotak. Okay, kat sini ada tulis 300 weapon light. Okay, jom kita tengok dia punya. Sini ada on off button. Okay, so agak terang. Ini adalah button untuk charge. So kita boleh gunakan charger yang sama untuk slot yang sini dan juga bawah ni. Okay, so ini kita hanya perlu slot masuk di sini. Ada rail di bawah ni. Okay, ada rail, sini ada rail, masukkan. Okay, dan siap. Okay, ini adalah solid version.
Okay, so seterusnya kita akan buat test shoot, tengok power dia macam mana dia boleh pergi. Okay, sebelum tu kita akan refill. Okay, mari kita refill. Okay, sudah. Okay, dan tekan ni hold. Kita hold button ni. Okay. Okay, ada dengar? Okay, so bila kita hold dia akan proses punya gel buster, dan akan bawa naik ke atas. So kita tak perlu nak goncang-goncang. Okay, dan try shoot. Okay, so bullet dia sangat laju dan sangat pantas. Okay, saya akan buat slow motion untuk lihat dia punya kelajuan pistol dia. Okay, sekarang kita akan try tembak apa-apa je kat luar. Okay, jom. So ni mag dia, kita dah letak bullet kat dalam ni. Okay, so bullet yang warna putih, yang ni jenis keras punya. Okay, tutup. Okay, ni ada atas ni dia punya connection, connect to the battery. Okay, so sekarang kita akan masukkan. Okay, dan kita akan hold button ni. Dia ada sound. Okay, so sound bring. Okay, dan kita akan try tembak. Untuk auto mode kita buat single shot, tekan sekali. Okay, so sekarang kita akan try single shot. Okay, so sekarang kita akan tengok dia punya jauh dia. Okay, so jarak antara sini ke wall sana tu lebih kurang dalam 10 meter. Okay, dan saya rasa dia boleh pergi lebih jauh. Ya, lebih jauh. Okay, tapi dia akan jatuh lah. So dalam 15 meter jarak dia. Okay, sekian saja kita punya review untuk kali ini. So next round kita akan pergi ke next blaster. Alright, bye bye. Terima kasih, jangan lupa subscribe.